Hai, saya Cidin. Hari ini akan membuat review tentang iPhone 11 Pro Midnight Green. Ok, kita tengok dia punya kotak dia, plastik macam ni. So 11 Pro 256GB Midnight Green. Ok, inilah set daripada Malaysia. Ada masuk Malaysia apa semua, bahasa Melayu kat sini. So kita tengok apa dalam kotak ni pula macam ni. Ok, sekarang kita nak buka dia punya plastik dia. So senang saja. Kalau macam dulu plastik dia ni susah sikit nak buka kan. Sekarang ni buka bawah ni je. Nampak sini kan. Tarik sini. Lepas tu pusing. Pusing. Dah tak tekan. Okay, dah settle plastik. Ok, saya tengok dia kotak dia rapat sikit. Ok, ada 3 lens tu nampak. Ok, ada iPhone, logo Apple. Ok, dia punya detail dia. Ok, inilah. Ok, so senang saja, just angkat saja macam ni, terus dibuka. So nampaklah dalam ni iPhone 11 Midnight Green. Ok, nampak green dia tu tak green sangat macam space green juga, tapi memang Midnight Green lah. Ok, up. Ok, sekarang dah buka kotak, kita tengok pula macam mana punya ni. So nampak dia punya body tu. Ok, agak berat sikit solid dia punya ni. Depan ni ada plastik ni, kita buka nanti. Kita tak sini dulu. Saya tengok apa dulu yang ada dalam kotak ni. Ok, ada kertas kat sini, design by Apple California. Ada benda ada. Kita tengok benda ada. Hello. Ada cara-cara pengecasan, selamat datang ke iPhone, pusat kawalan utama. Hello. Ada punya yang pin nak cucuk, nak letakkan punya SIM card. Ada dia punya rules and regulation. Ok, dan juga ada dia punya apa ni, stiker Apple. Ok, ni dah semua. Ok, lepas tu ada lagi adjust dia. Ada punya port dan kabel lightning. Okey. Okey, sekarang ni kita tengok apa yang beza ketara iPhone yang lama dengan yang latest ni. Pertama kali punya kamera. Sekarang ni iPhone 11 Pro ada 3 kamera. Kalau iPhone 11 ada 2 saja, Pro Max pun ada 3. So yang 3 ni dia ada yang wide lens, ultra wide lens dengan telephoto lens. Kalau wide lens ni 26mm 1.8 punya aperture dia. Kalau ultra wide lens 13mm 2.4, sesuai lah untuk landscape pun nak senang selfie. Lepas tu kalau telephoto lens 52mm sama dengan 2.0 aperture dia. Ok, body dia agak solid lah dan agak berat sikit. Macam ni punya rasa. Ada finishing dia matte. Lepas tu
punya screen ni OLED display. Okey, tengok sini, tepi sini lebih kurang juga dengan design sebelum ni, cuma button dia bawah sikit. Kalau yang sebelah sini pun untuk sound dia pun bawah sikit berbanding dengan Apple 10. Kalau yang bawah sini sama je sebelum ni. Okey, ini depan dia, ni belakang. Nampak midnight green. Midnight green ni yang color yang latest lah daripada iPhone 11. Okey, dah on. Okay, masa sikit. Okey, so sambil tu kita buka dia punya screen ni plastik. Nanti kita pasang punya screen protector. Okey, dah keluar. Hello. Sebab tu open. Sekolah. Selamat. Hello. Now function. Bahasa apa ni? Korea, Cina. Ada. Hello. So English kita set up dulu. Malaysia, mana Malaysia ni? CNHG KKM Malaysia. Sekarang dah siap pasang dia punya screen protector. Okay. Dan kita pun dah pasang dia punya casing. Dia nampak matte sikit kamera 3 ni. So macam dah cerita tadi dah, untuk iPhone 11 Pro ni ada 3 kamera, wide lens 26mm, ultra wide lens 13mm, telephoto lens 52mm. Okay. So antara kelebihan lain 11 Pro ni ialah bateri dia lebih tahan lama. So kalau compare dengan version sebelum ni, lagi lebih tahan lama 4 jam. Okay, dan juga dia ada dark mode. So ni contoh dia punya wallpaper dia yang boleh pilih. Okay, ada dark mode. Lepas tu apa ni, dia punya chip dia A13 Bionic chips, lagi laju dan sesuai untuk kalau orang suka nak main game siapa semua. Syok ah.
Untuk paling best nampaknya untuk kegunaan kamera lah. Kamera ni nanti kita cerita kemudian nanti kita buat test dulu. Okay, so sekian saja dulu review untuk Midnight Green Apple 11 Pro iPhone. Okay, sampai jumpa lagi di lain sesi.